Ada. Melanggai channel. Jatuh nono kelangka. Kaza ni tak kok. Tapi kata ni buku kelangka. Tidak lucu. Ini ni kok kemarin ke. Tengah cara wadi bayi tangan ni jara wak. Wakia barang. Tak kok. Toki jari nuai dia. Bukan ni mungkin. Angsian wajah. Bukan ni mungkin lo. Bujian wajah. Mungkin. Ini ni pasti mungkin. Baku. Toki jauh ni wajah. Wajib pay tangan jora yang abu na tangan jora wono. Tidak. Kalau cok kini orang jora wono. Tak salah ini kalanya. Besar mah, baik cakap. Besarnya banyak, mana hospital tu jaga, hospital ni mungkin. Nangnya hospital. Hingga, mana besarnya banyak jawab. Operasi kena nangnya hendaknya, doktor apa cakap. Operasi kena hendaknya, rangkiri bagi, bapa, kena tahu. Kerana perbandingan, bila Asia telah tanam kristal berong zakat, tak hukum siapa yang nak kristal berong bayi pati mu, kristal berong bayi sakit, bila kau susah mengong zakat, kau kalau nak kerana perbandingan, hendak ini, kau semua dah semai, aku bila sahaja sahaja kau nak saya dekat.还得看不你不是了，我对行业太慢热了，用我干嘛？不能和你谈嘛嘞？他那不中意，个来呢？别想我帮你呢，我不想看到你让个人很难，叫你跑路去呢？你可不能叫你，不是看跑啥呢？谈了呢 ？SBU 双卡 ，IBS， 大部分 SBU 我们双卡热了，我呢？啥个呢？哪里跑嘛呢？还得看的，好不呗？哎，对，把机车拿去跑。哎，对，把机车拿去跑，就来我。创业快点，很创业嘛，把钱弄不通。你这，大姑刚想我家谁买的？哎，哎，把机车拿去跑。